Apakah itu spirulina? Spirulina ialah sejenis algae biru hijau yang merupakan bentuk hidup berfotosintesis pertama alam semula jadi yang wujud 3.6 bilion tahun dahulu. Pada tahun 1974, di dalam persidangan makanan dunia bangsa-bangsa bersatu, spirulina diumumkan sebagai makanan paling ideal untuk manusia sejagat. UNESCO bersetuju dan mengisytiharkan bahawa spirulina merupakan makanan yang paling ideal dan sempurna hari esok. Menurut Pertubuhan Kesehatan Sedunia, WHO, spirulina merupakan pelengkap kesehatan terbaik manusia dalam abad ke-21. Manakala Jabatan Pertanian Amerika Syarikat memutuskan bahawa spirulina makanan untuk masa depan. Tambahan, NASA dan Agensi Angkasa Lepas Eropah telah mencadangkan spirulina sebagai salah sejenis makanan utama untuk kegunaan misi angkasa lepas berjangka panjang. Spirulina menggunakan cahaya matahari untuk menjana makanannya sendiri di dalam suatu proses yang digelar fotosintesis. Proses ini menghasilkan tenaga bagi tumbesarannya dengan hikmah evolusi berusia 3.6 bilion tahun yang terkod di dalam DNA-nya. Spirulina sememangnya masyhur sebagai makanan unggul. Makanan unggul ini kaya dengan 5 nutrien utama, merangkumi protein, karbohidrat, asid lemak perlu, vitamin, mineral dan sebagainya. Salah satu elemen utama yang diperlukan oleh kebanyakan makhluk hidup, termasuk manusia, untuk perkembangan yang sehat ialah protein. Berbanding dengan jenis makanan atau pelengkap yang lain, spirulina merupakan sumber protein makanan lengkap yang paling pekat dan bersifat alkali sepenuhnya. Dengan kandungan protein sebanyak 70% atas berat asasnya, spirulina mengandungi protein yang jauh lebih banyak protein daripada kebanyakan jenis makanan. Nisbah biologi protein di dalam spirulina bukan sahaja lengkap, malah ia turut membekalkan 8 jenis asid amino perlu serta 10 jenis asid amino tidak perlu. Penghadaman protein setinggi 95% di dalam spirulina merupakan salah satu yang tertinggi dalam kalangan mana-mana jenis makanan lain. Spirulina mengandungi 15 hingga 25% karbohidrat atas berat asasnya dan mempunyai jumlah asid lemak polik tak tepu, PUFA, yang tinggi, sebanyak 2% daripada jumlah lipid 5%. Secara khusus, spirulina adalah kaya dengan asid linolenic gamma, 36% daripada keseluruhan PUFA, yakni 3 kali ganda lebih banyak daripada minyak evening primrose. Makanan unggul yang luar biasa ini merupakan harta karun beberapa jenis vitamin, termasuk B-complex. Vitamin E, vitamin D, vitamin H, vitamin K. Kandungan vitamin B12 di dalam spirulina adalah kira-kira 2.5 kali lebih tinggi daripada hati lembu dan mempunyai 25 kali ganda beta-karotina daripada lobak mentah. Tambahan, spirulina turut mengandungi banyak jenis mineral, termasuk zat besi, kalium, magnesium, mangan, fosforus, zinc, kromium dan selenium. Kandungan zat besi spirulina adalah 56 kali lebih tinggi daripada bayam. Ia juga kaya dengan enzim dan klorofil, sejenis pigmen hijau yang biasa dijumpai di dalam tumbuh-tumbuhan. Hakikatnya, kandungan klorofil spirulina adalah 30 kali lebih tinggi daripada rumput gandum. Phycocyanin adalah pigmen biru dalam spirulina, mengikat logam berat dan radioisotop dengan cekap dan memudahkan penyingkiran dari badan. Sememangnya, spirulina mempunyai salah satu variasi dan kepekatan nutrien berfungsi yang paling mengagumkan yang pernah wujud di dalam mana-mana makanan, tumbuhan, bijian atau herba. Fakta-fakta ini diperakui oleh Pertubuhan Kesehatan Sedunia Bangsa-Bangsa Bersatu melalui Pertubuhan Institusi Antara Kerajaan ke atas penggunaan microalgae spirulina terhadap malnutrisi, IMSAM, pada tahun 2001. IMSAM kini menjalankan projek-projek rintis menggunakan spirulina untuk menangani malnutrisi teruk di seluruh dunia dengan hasil-hasil yang amat memberangsangkan. Spirulina sememangnya sejenis makanan unggul semula jadi yang luar biasa yang mengandungi lebih daripada 60 jenis nutrien dengan pelbagai manfaat kesehatan. Spirulina, makanan untuk kehidupan anda.